Masuk hari ke-6 kempen pilihan raya kecil Tanjung Piai makin rancak, parti politik mempertahankan kenyataan dan pendirian masing-masing. Untuk perinciannya, kita terus bersama rakan setugas Firdaus Azil. Firdaus, perkembangan apa yang boleh dikongsikan dari Tanjung Piai hari ini? Baik, terima kasih Cynthia. Semalam sewaktu ceramah perdana Anjuran Barisan Nasional, pengerusinya iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi telah dilaporkan berkata bahawa pembangkang memerlukan lebih banyak suara dalam Dewan Rakyat bagi memastikan usaha SEMA dan IMA atau check and balance lebih berkesan. Jadi, tengah hari tadi sewaktu di sidang media Pakatan Harapan yang dipengerusikan oleh Presiden PPBM Tan Sri Muhyiddin Yassin, kita bertanyakan perkara yang sama. Jadi, ini jawapan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dalam ceramah pembangkang baru ini, mereka berkata bahawa mereka perlukan suara pembangkang yang lebih nantang. Apa maknanya? Pembangkang yang sedia ini suaranya kecil-kecil, orang tak boleh dengar. Maksud saya, that's a bit of a jest. Adakah benar begitu? Saya tak fikir begitu. Yang penting bukan suara pembangkang, yang penting ialah usaha pembangunan. Dan kalau di sini saya sebutkan Haji Karmain terpilih, saya dah beritahu beliau, dia tak ada kerja lain kecuali turun kawasan, cari jalan, bangkitkan apa-apa isu pembangunan, bawa pada kerajaan negeri, bawa pada kerajaan pusat. Saya fikir this is what the rakyat want. Dia bukan nak dengar lantang-lantang tu, lepas tu tak ada penyelesaian. Datang jumpa Wee Jek Sing kalau jadi menang di channel, I'm so sorry, I'm opposition. I can't help you. I will take note of it. Haji Karmain ini kalau kata take note, not enough. He has to take action untuk menyelesaikan apa isu yang penting untuk membangunkan penduduk di Tanjung Piai. Okey, baik, bagi mereka yang berada di kawasan ini Tanjung Piai ini, mereka akan merasakan sesuatu yang berlainan, iaitu mengenai sentimen kaum Cina yang mana pada pilihan raya umum lepas mereka solid mengundi Pakatan Harapan, tetapi kali ini ada sedikit kejanggalan. Jadi kita pun bertanya kepada Tan Sri Muhyiddin mengenai sentimen kaum Cina ini dan apakah ia akan menggugat peluang Pakatan Harapan untuk mempertahankan kerusi Tanjung Parlimen kerusi Parlimen Tanjung Piai. Ini jawapan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya fikir ada beberapa perkara yang telah dibangkitkan oleh pihak tertentu terhadap calon pihak parti MCA. Yang mungkin saya nak minta beliau jawab ialah sekarang ini di MCA bersama dengan UMNO dalam BN, tapi BN dah berubah wajah jadi Muafakat Nasional, which is basically a combination of UMNO and PAS. Where does Wee Jek Sing stand in this dichotomy of political affiliation? Masyarakat Cina tahu sejak dulu MCA menentang PAS. Dalam hubungan baru, mereka terpaksa berada dengan PAS walaupun mereka tidak sokong apa yang PAS lakukan. Okey, baik. Sebenarnya kita bertanya kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai sentimen ini dan sebenarnya Tan Sri Muhyiddin menjawab bahawa walaupun mereka mengakui terdapat rasa tidak puas hati di kalangan masyarakat Cina, tetapi itu tidak akan menyebabkan sokongan kaum Cina untuk Pakatan Harapan akan merosot dan mereka merasa menjangkakan bahawa kaum Cina akan terus menyokong Pakatan Harapan seterusnya membantu mereka mempertahankan kerusi ini. Jadi buat masa ini Cynthia, itu sahaja daripada saya, Firdaus Aziz dan kru AB Uzar. Kembali kepada Cynthia di Bukit Kewangan. Baik, masih Firdaus Aziz terus membawakan perkembangan dari PRK Tanjung Piai.